Ini adalah peta bagi bermulanya laluan pendaki-pendaki merentasi Taman Peranginan Tasik Lama, Bukit Sarang Helang, Bukit Karamunting, Bukit Bumbun, Bukit Laur dan Bukit Merkucing yang mengambil masa selama 6 jam 45 minit untuk menjejaki dan mendaki. Namun bagi perjalanan kami hanya mampu mendaki Bukit Karamunting pada ketinggian 137 meter sahaja. Inilah perjalanan yang cukup mencabar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, selamat sejahtera. Kita bersama dalam segmen RTB RTM. Ini satu segmen yang cukup menarik. Kerana apa yang kita lihat di sini ialah kita akan memaparkan bukan satu perjalanan untuk mendaki bukit saja. Di kawasan ini terdapat sebuah pondok untuk berehat dan juga untuk pendaki-pendaki bukit bermalam di sini. Ya, kenapa bukit ini dipanggil Bukit Karamunting? Kerana di sini banyak terdapat pohon-pohon karamunting. Jadi Tuan Haji Bustamam ada di sini. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kelihatan memilih-milih buah karamunting yang masaknya. Jadi karamunting ini buahnya hijau, berkecil-kecil, tapi kalau masak ia warna merah. Tuan Haji mungkin dapat bercerita sedikit kenapa apa kegunaan-kegunaan buah karamunting? Terima kasih Tuan Haji. Buah karamunting ini asal-usulnya adalah daripada pokok yang semula jadi dan kata orang tua dulu ia merupakan satu daripada ubat. Kalau macam orang beria-beria boleh jadi ubat supaya berhenti daripada beria-beria. Sejak bila sebenarnya Bukit Karamunting ini dibuka untuk orang ramai? Sebenarnya dibukakan untuk orang ramai sudah lama sebenarnya, tapi belum diusahakan sebegini. Dalam tahun 90-an barulah penduduk kampung dan juga diambil alih MPK supaya kawasan ini dapat disukai dan diusai dan dibuat jalan seperti yang ada pada masa ini. Itulah serba sedikit cerita mengenai dengan Bukit Karamunting dan juga pohon karamunting dengan buahnya sekali. Kita akan ikuti lagi kisah-kisah selanjutnya di sepanjang perjalanan Bukit Karamunting. Inilah salah satu kaki bukit lagi tempat persinggahan dan kita fahamkan ini ada satu lagi pohon di sini dan kita melihat suasana yang cukup indah dengan pemandangan yang cukup indah dan kawasan-kawasan rumah di kampung-kampung. Dan kita melihat satu suasana yang cukup menarik di sini, di mana perjalanan ini bukan hanya satu perjalanan mendaki bukit untuk sampai ke puncak Bukit Karamunting di Kampung Subuk yang diusahakan oleh Majlis Perundingan Kampung di Kampung Subuk ini. Jadi kita akan bersama dengan Tuan Haji Bustamam yang ada di sini. Nah, Tuan Haji, katanya ada di sini pohon bintangor, Ya. Okey. Mungkin dapat bercerita mengenai pohon bintangor ini. Pohon bintangor ini terletak di bukit yang kedua, di mana bintangor ini adalah pokok yang semula jadi yang ada di sini. Dia merupakan pada zaman dahulu dijadikan sebagai ulam. Ulam buahnya itu ditutup dan sebagai ulam, makanan orang kampung. Dan juga seperti mana saya dengar di negara kita, dengan negara Malaysia, ia masa ini dibiarkan sebagai ubat kengsa. Terima kasih Tuan Haji. Kita akan terus nanti menyambung cerita-cerita di sepanjang perjalanan mendaki Bukit Karamunting ini. Pada penonton, kita melihat di sini adalah satu lagi eko pelancongan produk yang dihasilkan oleh Majlis Perundingan Kampung bagi Kampung Subuk ini yang dapat menarik pelancong-pelancong kemari dengan satu pemandangan yang cukup istimewa dan cukup menarik perhatian. Kalau kita memanglah terasa letih naik dari bawah untuk naik ke atas ini, tetapi bila sampai di sini kita terasa kepuasan
tidak terasa keletihan kita. Dan bersama dengan Tuan Haji Suhaimi. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rasanya kita beruntung bersama dengan Setiausaha Majlis Perlindungan Kampung bagi Kampung Subuknya. Kita ingin meninjau mengenai dengan rumah penginapan di sini. Mungkin dapat menceritakan sedikit. Alhamdulillah, rumah penginapan ini sebetulnya didirikan secara persendirian oleh salah seorang daripada penduduk kampung ini, yaitu abang saya sendiri, yaitu Abang Jumat bin Saleh. Sejak bila? 15 tahun yang lalu. Di atas kegigihan beliau, banyak agensi-agensi yang bukan kerajaan menghargai usaha beliau ini. Ada salah satu daripada agensi yang menamakan lampu solar. Kalau kita ni bermalam di sini, kapasitasnya boleh, kalau satu kumpulan dalam 50 orang, 60 orang boleh sekaligus. Rumah persinggahan ini lebih bagus juga daripada tidak ada lah tempat berehat untuk bersuka duka, berehat untuk menjamu selera lah. Usul-usulnya kalau dilihatkan, alhamdulillah lah. Kalau misalnya kedapatan hujan, dapat usulnya bertaduh sini nih. Nomor satu, keadaan tempat ini amat bersesuaian lah bagi warga-warga emas kan. Mengikut keadaan bukit ini berapa tinggi lah, udah tinggi bandar juga kan, sesuai dengan orang-orang emas. Bagus kan dia, pelancong pun datang juga kemari, cuma tu kan, dapat jumpa banyak bertamu-tamu sama orang kan, kawan-kawan kejumpahan, orang-orang kampungan ni apa jatuh di sini tempat berjanji, tembus-menambus lagi dari sana. Bagus saja, baguslah juga macam dapat menyorong mengurangkan stres, aktiviti harian macam itu. Berehat ini sungguh bagus nih, yang dapat kalau orang pun kan bermalam pun boleh, tidur bermalam pun boleh, makan masak pun boleh. Inilah dapur kayu ataupun dipanggil di Brunei tambak kayu, dan Tuan Haji adalah salah seorang orang yang bertanggung jawab dari memulakan sebelum terbinanya pondok sehinggalah terjadi begini. Tuan, apa yang mendorong Tuan untuk membuat sesuatu keistimewaan di sini? Yang mendorong saya membuat ini karena banyak orang datang kemari kan, terpaksa dibuat macam mana tahu orang akan berehat apa. Itu tujuan yang utama bagi saya lah, macam kami semua. Adalah kami banyak dulu kerja sini nih, ada 4-5 orang lah. Ini sejak 2002. Dulu ada banyak menolong, tapi karena sudah sopa tu seorang diri lah tu nganya tu. Kadang-kadang waktu malam mengangkat, anda orang bertanya macam mana mengangkat, macam biasalah, bersikutnya macam itulah. Anda ada lain lagi, anda ada kapal terbang pakai helikopternya, bukan ada helikopter mana kan ada yang itu macam itulah, angkat seorang diri lah macam itu. Perasaanku senang lah, senang hati lah, puas hati lah, tercapai sudah cita-cita tu untuk menolong orang kerjaan aja lah, untuk memberi bukan seorang sendiri kan. Datang luar negeri, semua luar negeri sudah ada, Jerman, Korea, Vietnam, Kamboja, semua ASEAN semua, daripada masuk Eropah, Afrika pun ada. Harapan saya untuk anda bertambah semua memajukan lagi tempat ini lah. Perjalanan menuruni Bukit Karamunting ini terdapat 2 wasai yang berdekatan, yaitu Wasai Jumat dan Wasai Abin. Para pendaki pasti menyusuri kedua wasai ini untuk menikmati keindahan alam semula jadi yang menyegarkan. Pada musim perayaan, kita dapat melihat secara jelas percikan warna-warni bunga api yang memecah kegelapan malam bila berada di puncak Bukit Karamunting ini. Ya, Alhamdulillah, itulah yang sempat kita tinjau mengenai dengan Bukit Karamunting yang diusahakan oleh Majlis Perundingan Kampung bagi Kampung Subuk yang mendapat sambutan begitu hangat bukan saja bagi penduduk setempat dan malah menjadi ekopelancongan bagi negara Brunei Darussalam yang dikunjungi oleh masyarakat dari bukan saja ASEAN, malah juga Eropah dan seluruh dunia. Ini cukup membanggakan usaha seperti ini sebagai satu kampung, satu produk yang dapat mengenalkan nama negara Brunei Darussalam dalam menyokong ekopelancongan, dan datanglah ke negara Brunei Darussalam untuk menikmati kenikmatan keindahan negara Brunei Darussalam sekaligus berkunjung ke Bukit Karamunting di Kampung Subuk ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.